Okey, so saya tengah buat tanggam yang nak kemaskan bahagian tepi ni. Belum siap sebenarnya, nanti tanggam ni. Sekarang tengok sebelah dalam. Yang sini saya potong, dekat sini pun saya potong. Bawah ni potong, lepas tu dalam ni tambah skru. So yang ni yang drill kita tebuk ni. Ini cara pakai rivet daripada air compressor ni. Masukkan dia macam ni. Okey, sudah siap. Seterusnya saya dah install dah ni. Singki dah install, cuma tak kemaskan lagi. Lepas tu sini akan install pelapik lah. So, semua dekat bahagian sini. Bibir dia ni saya potong. Okey, saya akan tunjukkan macam mana dia berfungsi ya. Rivet gun ni. Masukkan saja. Sudah siap.